Okay, Assalamualaikum geng. Selamat datang ke channel aku. Dah lama juga aku tak buat video. Okay, so hari ni aku ada ride ke Temerloh dengan geng-geng TZM. Tapi campur lah ride kali ni. Tak semuanya TZM. So aku akan gerak dengan Zaki daripada bengkel ke Sri Fajar, jalan on the way ke Gambang. Kalau korang tengok cuaca, sebenarnya cuaca tak berapa elok, nak hujan. So geng-geng ni memang ramai yang standby pakai baju hujan. Sebab ada setengah tempat dah hujan dah kat rumah diorang. Macam aku tadi sekejap je. So aku selamat. So jom geng, kita sambung dalam perjalanan pula.
So geng, kisah sedih tu bermula dari sinilah. Mula-mula masa dia orang semua nak gerak ke destinasi seterusnya, aku dah start motor dah hidup. Kemudian selang beberapa saat lepas tu, motor mati dan aku start dia tak mau hidup. So aku ingatkan ada kena-mengena dengan aku adjust tuti tadi bagi besar ke apa ke kan. Rupa-rupanya bila buka plug, nasib baik Zaki tak belah lagi. Kalau tak pisang aku. Lepas tu bila buka plug, tengok plug, uish, basah teruk plug tu, kotor siap. Lepas tu aku ingatkan Zaki beritahu kemungkinan air masuk melalui karburetor. Sebab hujan kan, sebab tu basah plug. Tapi bila dah tukar plug, ni aku dah jalan ni, dah tukar plug lah. Motor hidup dan boleh jalan sekejap. Tiba-tiba sekejap lagi mati semula. So memang dah dapat agak apa masalah je. Masalah o-ring head tu bocor. Bukan bocor, dia dah nipis. Dia dah tak bulat macam mula beli tu kan. Dia dah nipis. Lagipun blok aku ni dah setahun lebih, dekat 2 tahun dah aku buka. So pandai lah macam ni. Tapi itulah, bila nak gerak ke sana barulah jadi. Time aku alik pergi pelabuhan ke gimana ke, tak jadi pula. Tak buat macam mana kan. Allah berkehendak nak jadi macam ni, so jadilah dia. So aku pun terpaksa lah berhenti tepi jalan. Zaki try start sekali lagi pun sama, tak jalan juga. Terpaksa lah tunda sampai ke petrol kan. Takkan nak tunggu tepi jalan kan. So bila dah sampai petrol tu, aku pun decide nak stay situ lah. So biar dia orang pergilah. Kesian pula dia orang tak boleh nak pergi ride kan, punca aku. Aku pun cakap lah kat Zaki, korang gila ride dulu, aku duduk sini tunggu member aku. Kita tunda pergi bengkel. So itu sahaja kisahnya. Penyelamat aku dah sampai.